Al-Mahdi itu menghancurkan kebatilan, mengangkat yang hak, menegakkan yang hak, menghancurkan kebatilan. Karena dia sebagai saksi yang awal dan yang akhir, itu makanya dia pasti datang, karena saksi kebenaran. Al-Mahdi itu saksi yang membawa kebenaran. Wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana jahuqa. Aku diri rahasia yang sudah sentiasa sudah suci, lagi sentiasa sudah disaksikan untuk menjadi saksi kepada kaum-kaum menjadi saksi. Ahmad Minnallah Muhammad Al-Hadi Al-Kahfi Akhirat. Kalau kau bersih, dia bersih, baru Anda menikah. Kau suci, istri kau suci, baru Anda menikah. Kalau kau bersih, istri kau kotor, ini menikah apa? Ayam itu tidak mau kawin dengan kucing. Kau mau kawin dengan setan. Bro, mana mau kawin dengan kucing? Manusia mau kawin dengan setan. Manusia mau kawin dengan binatang. Kalau makan yang kotor itu apa? Tahu kamu? Kau makan yang bersih, perbuatan kau bersih, pikiran kau bersih. Istri kau makan yang kotor, tidak manusia yang kau tidur. Nanti kalau lahir jadi anak, anak apa? Hah? Kau makan yang bersih, airnya itu bersih. Kau letakkan di istri kau yang kotor, disimpannya di dalam rahimnya yang kotor selama 9 bulan 10 hari di dalam yang kotor, sebersih-bersihnya air ditempatkan tempat yang kotor. Bagaimana air selama dia mengandung, selama dia mengandungi air itu makan yang kotor, terbentuk, terbena jasad yang kotor, lahir manusia juga, setan lah. Dahlah air yang kotor, ditempatkan istri, rahimnya kotor, darahnya kotor, makannya yang berdarah-darah, makan binatang, makan hewan, 9 bulan makan yang kotor, terbentuk jasad yang kotor, jasmani yang kotor. Itu tidak manusia, itu nampaknya bentuknya manusia, sebenarnya setan. Nanti kau susah, kau yang menanggungkannya. Bagi dia masa, bagi dia masa. Sabar. Jangan dibuang. Jangan dicerai. Caranya, kau mesti kawin lagi. Baru terasa langit itu tinggi. Kau tidak, dia tak mau berubah itu. Tak mau berubah dia. Sebab diingat dia seorang aja perempuan. Bila kau tambah, baru kau tahu. Oh iya, kawin lagi. Tapi yang istri yang bermasalah ya. Nah, ini untuk istri yang tak mau ikut buat kesucian. Kalau yang ikut, aku tumbuk gigi kau. Kalau istri kau udah baik, apa pula kau kawin lagi? Itu buat hal kau tuh. Nggak boleh. Yang istrinya udah baik, yang bagus, nggak boleh kau tinggalkan. Baik-baik, elok-elok. Dia udah baik. Nah sekarang kau udah tahu kan? Apakah istri kau itu manusia? Apakah istri kau binatang? Dulu kan kau tidak tahu. Karena di pengajian-pengajian syariat tidak begitu. Baca Quran, baca. Tapi makan? Dia tidak tahu Al-Quran itu bersih. Dia tidak tahu Al-Quran itu suci. Dia tidak tahu Allah Maha. Mana mau sama yang kotor? Uniknya, ya, perbezaan risalah bab suci itu di situ sangat berbeza. Cobalah kau tengok di bab-bab syariat itu, ada tidak diajarkan makan yang bersih, makan yang halal, berkata yang bersih, melihat yang bersih, tidak kan? Baca aja Al-Quran, sembahyang aja. Nah, kau tengoklah kelakuannya. Di bab suci ini tak boleh diketahui kenapa terjadi salah itu, kenapa terjadi maksiat itu. Kenapa terjadinya kasus kes rogol apa semua itu? Kenapa? Makan binatang, nafsu hewan, nafsu setan. Itu terjadi keji dan mungkar. Itulah terjadi perbuatan yang salah dikarenakan makan yang salah. Bagaimana kamu makan yang kotor? Pikiran yang kotor, hati yang kotor, mana pernah melahirkan perbuatan yang betul? Mana pernah melahirkan perbuatan yang baik? Tidak pernah itu. Tidak ada kaum risalah bersih, risalah suci ini berbuat keji dan mungkar, tidak ada. Dijamin. Karena nafsunya baik, pandangannya baik, tidak mau memandang yang maksiat, tidak mau berpikir yang maksiat. Keji dan mungkarnya sudah tiada. Dikarenakan hari-hari dia makan yang bersih, makan yang halal. Tidak memakan yang haram bercampur dengan yang halal. Tidak memakan yang kotor bercampur dengan yang bersih. Yang bersih bercampur yang kotor. Maksud bersih itu sudah tidak ada lagi. Yang kotornya itu dipanggil bersih, itu disebut yang dimaksud makanan yang halal itu sudah tidak ada lagi yang haramnya. Paham ini? Kalau di bab awam kan tidak begitu kan? Yang penting boleh, babi pun kalau disembelih halal juga kata dia. Babi yang penting kena sembelih sebut nama tuh halal. Di bab suci tidak boleh, karena hukum di bab suci ini sebenar-benar hukum mesti tegak, tidak boleh tawar-menawar. Itu makanya bab kesucian ini tidak laku, tidak mau orang. Hukumnya pasti, hukumnya tak boleh turun, tak boleh ditambah-tambah, tak boleh dikurang-kurang. Kalau haram, ya sudah haram. Macam mana pun tetap haram. Kau basuh pun, kau cuci pun, kau masak pun darah itu, dia tetap haram, tidak boleh berubah. Kalau di bab syariat, tarekat, hakikat, marifat, kalau sudah dimasak, sudah halal itu. Padahal bahannya haram, dimasak boleh jadi. Nah, itu beda kan? Nah, itu makanya bab suci ini tidak mati, tidak binasa, badannya bagus. Badannya sehat, jasad jasmaninya bagus, pikirannya bagus. Karena tidak pernah memakan yang haram walau sebesar jarak pun. Tidak pernah mau makan yang kotor walau sebesar jarak pun. Tidak ada kematian, tidak ada kebinasaan. Kalau kau jumpa aku besok binasa, kalau kau jumpa aku besok ini mati, jangan kau ingat pengajian ini lagi. Tidak perlu kau ingat. Apabila kau dengar besok aku ini mati, datang kau. Kau berak di kuburan aku. Kau kencing di kuburan aku. Betul, ini tidak bohong. Aku yang cakap nih. Aku yang bagi tahu kau. Simpan nih percakapan aku. Kau ingat. Kau katakan aku niku penipu. Kau berak di mana kepala aku esok. Kau kencingkan aku. Dari hari Isnin sampai hari Ahad kau kencing. Kau jadi tandas. Paham jadi tandas? Nah. Ini tak main-main. Banyak juga orang bercakap macam ini. Ikut-ikut tahu. Tapi dia makan yang kotor. Ditengoknya percakapan ini. Ditengok dia sumpah macam ini. Disebut dia juga. Tapi atas perbuatan. Atas yang dicakapnya. Tak serupa dengan apa yang dibuatnya. Banyak yang setan pun pandai bercakap macam itu. Ikut-ikutan paham tak? Ah, risalah suci. Mensucikan diri. Mensucikan hati dengan zikir. Banyak yang boleh bercakap macam itu, ikut-ikutan. Ini tak main-main. Tak. Jangan kau ingat pengajian yang kusampaikan kau. Kalau kau jumpa besok kematian, kebinasaan, kehancuran, kesakitan, tidak usah kau ingat pengajian. Kau kutuklah aku. Kau tulislah di mana kitab, kau tulislah di mana tempat bahwasanya aku ni penipu. Tidak menyampaikan sebagaimana apa yang kubuat. Berapa banyak guru menyampaikan yang hak, dia tidak berbuat apa yang disampaikannya itu. Menyuruh orang bayar zakat, dia sendiri tak buat. Menyuruh orang makan yang bersih, dia sendiri makan yang kotor. Ini yang banyak terjadi. Menyuruh orang sholat, dia sendiri tak pernah sholat. Mengajarkan orang sembahyang, dia sendiri tak pernah sembahyang. Tidak paham sembahyang, tidak paham puasa, tidak paham zakat, tidak paham haji. Itu penipu. Terlebih-lebih lagi kau memerhatikan, kau menyaksikan yang kematiannya dalam kesusahan. Jangan lagi mati, hidupnya aja susah. Di masa dia hidup belum mati lagi, kau sudah lihat. Kau sudah lihat hancur jasadnya. Rusak jantungnya, rusak ginjalnya, rusak matanya, rusak telinganya, rusak otaknya. Apa yang kau tengok menyampaikan satu bab ilmu, duduk kursi roda, malu ke tidak? Diagung-agungkan, tapi kau duduk kursi roda. Di mana ilmu kau? Diagung-agungkan orang. Buka majelis, makan yang berdarah-darah. Buka pengajian, makan yang kotor, makan yang haram. Darah itu haram. Setitis pun haram, sebesar jarak pun haram. Tak sedar pun kau haram, termakan pun kau haram. Tidak tahu pun kau haram. Tidak ingat pun kau darah tetap haram. Walaupun kau tak sengaja, walaupun kau tak tahu, hukumnya haram. Tengok, tidak tahu kau dimasukkan orang ke makanan kau, kan kau tidak tahu nih, kena juga hukum. Tengok, pikir kau, aku ni tidak tahu, karena kau tidak berhati-hati, kau tidak menjaga, tetap kena hukum kau. Aku ni dijebak orang, aku ni makan, aku tak tahu, enak kali ya, enak kali hukum tak tahu. Kena juga dalam risalah bab suci di tingkatan hawasul hawas, di tingkatan raibullah. Itu makanya kau kuajarkan sentiasa kau ini waspada, sentiasa kau berhati-hati menjaga. Jangan kau makan yang kau tidak ketahui. Ada ku sampaikan kan? Hah? Buruk kau esok kalau kau ditanam tahu. Ndak manusia kau itu. Ndak manusia itu. Nabi kita tidak ditanam. Tidak. Sesungguhnya kekasih-kekasihku, sesungguhnya wali-waliku, tiada akan mati. Tak percaya kau ayat itu? Mengapa ada pikiran kau mengatakan Nabi mati? Tidak kekasih Allah itu kah? Hah? Tidak Rasulullah itu? Percaya kau mati itu? Subhanallah. Mengapa kau mengaku Islam sehingga Nabi kau katakan mati? Sungguh buruk, sungguh jahil kau, sungguh-sungguh kau buruk, seburuk-buruknya manusia. Kau mengatakan Rasulullah itu wafat, mati sama wafat, mati itu binasa itu. Tidak Islam kau itu. Sebab kau menolak ayat. Sungguh-sungguh wali-wali Allah, kekasih-kasih Allah itu tiada pernah akan mati. Boleh kau katakan Rasulullah itu mati. Tak mati kau cakap wafat. Sama itu. Meninggal itu juga itu. Guru belajar. Masa guru bodoh? Berapa banyak yang kau ketahui dikatakannya ustaz, ulama, mengaku guru, makan bodoh. Manusia ini tidak semua boleh dimakan. Wahai manusia, wahai kau yang mengaku hidup, wahai kau yang mengaku Islam, sungguh-sungguh haknya manusia itu sentiasa memperhati, menjaga, mengawal, mengingat apa yang hendak dimakan, apa yang hendak kau masukkan ke dalam perutmu itu. Sungguh-sungguh manusia itu memperhati, mengkaji, mengingat, mengenali, mengetahui apa yang nak dimakan. Kalau kau tak memperhatikan, kalau kau tak mengingat, kalau kau tak mengkaji apa yang mau kau makan itu bukan manusia kau itu. Ini saja kau sudah gugur, apalagi mengaku guru. Manusia saja kau tidak, manusia saja kau bukan. Bagaimana kau katakan kau guru, ulama, ustadz, yai? Manusia aja bukan. Paham ini? Apabila kau tidak memperhati makanan kamu, bukan manusia kau. Jelas ini? Bolehkah kau mengaku kau ulama? Bolehkah kau mengaku kau Islam? Makan saja semua kau makan, bagaikan hewan tak ada akal. Itu makanya kau rusak, makanya kau sakit. Apa-apa yang kau makan itu menjadi darah dan daging, membentuk tubuh jasad jasmani kamu. Apabila yang kau makan itu kotor, apabila yang kau makan itu haram, haram tubuh jasmani kau, mana boleh Islam. Pikiran kau haram, pandangan kau haram, mana boleh kau mengaku Islam, mana boleh syahadat, terlebih lagi solat. Tidak ada itu. Sudah gugur Islam kau kalau perkara makan saja kau tak betul. Kalau kau salah makan, binatang kau itu. Dimasukkannya ayat lagi, yang disembelih dengan cara mengucapkan nama Allah, bukan untuk Islam itu, bukan untuk orang yang beriman. Tidak ada ya ayyuhallazina amanu di situ, tidak ada. Inilah perbezaan kaum awam, kaum hawas, kaum hawasul hawas. Begitulah kepahaman kaum awam. Dikatakannya Nabi makan binatang. Kambing itu kan binatang itu. Sunahnya makan binatang. Nak gila kau itu. Bagaimana kata kau Rasulullah? Siddiq, amanah, tablik, fatonah. Mau makan binatang. Sabda Nabi, jangan kau masukkan, jangan kau penuhi perutmu itu, jangan kau masukkan ke dalam perutmu itu, jangan kau makan binatang. Jangan kau masukkan, jangan kau jadikan perutmu kuburan, bangkai hewan, bangkai binatang. Bahasanya cantik. Awam ni tak faham, tak ngerti. Yang boleh memahami bahasa Rasulullah ni, kau muhawasul awas. Mana pula Nabi orang awam? Bodoh kali kau. Sedangkan kedudukannya Rasul. Apa maksud Rasul itu? Awam kah? Bodoh kah? Siddiq. Dari situ saja sudah tahu kedudukan Nabi. Paham yang tinggi, smart, mengerti. Itu Siddiq, kepahaman jenius. Amanah, tidak mau menukar ganti, tidak mau menambah-nambah, tak mau mengurang-urang. Yang hak itu hak, yang salah itu salah, yang haram itu haram, yang halal itu halal. Ini amanah. Kalau yang haram, walau setetes pun tetap haram. Ini amanah, jangan kau tukar-tukar. Yang haram itu tetap haram. Kau dapat dari yang haram, masuk ke perutmu haram. Kau bagi anak istri kau haram. Selamanya kau dalam lingkungan yang haram, binasa, kau mati, kau esok. Harta yang kau dapat itu dari harta yang kotor. Yang haram kau bagi anak istri kau tu makan yang haram, yang kotor mati, kau binasa, kau hancur, kau dimakan tanah kerana kau mendapatkan cara yang tidak baik. Kenapa kau tak mau berpikir? Apa gunanya kau simpan harta yang haram itu? Buruk, harta yang haram tu jangan kau simpan. Dosa besar itu, binasa. Simpan harta yang baik kalau kau baik. Mengapa kau tak dikatakan baik itu? Kau menyimpan harta yang kotor, tai, kotoran yang kau simpan. Haram ni apa maksudnya? Kotor. Untuk apa kau simpan harta yang kotor? Binasa kau, hancur kau. Di bab syariat saja nak mahu simpan harta yang kotor. Di bab awam saja nak mahu simpan harta yang haram. Nak mahu kau mengaku bab suci, kau simpan harta yang haram. Istri kau yang kotor tu kau simpan, kau bela juga. Nak setan kau tu. Nak faham juga kau risalah suci ni. Nak mengerti kau bab suci. Rumah kau. Kalau harta di dalam rumah kau, duit kau itu, kalau duit haram kau letak di rumah kau, macam mana rasa? Kau tidur di tempat yang haram, kau makan di tempat yang haram, kau berpijak diam di tempat yang haram, mana enak? Enak. Kenapa kau rasakan enak itu? Kau setan, tak manusia kau itu. Setan kan duduk di tempat yang haram, makannya makanan haram, tidur tempat yang haram, istrinya pun haram. Tak setan kau itu, setan kau. Tidak boleh kau merasakan mana yang baik, mana yang buruk. Tidak mengerti kau mana yang halal, mana yang haram. Mana yang istri kau, mana yang setan. Kau tiduri juga istri kau itu setan. Makan yang kotor-kotor, makan bangkai, makan yang berdarah. Tidak manusia itu. Abbas ayat 24 itu apa? Memperhati makanan itu, tengok-tengok makanan. Bodoh kali kau. Apa bedanya? Kaum Islam, kaum Nasrani, kaum Majusi, kaum Yahudi itu perbezaannya di mana? Kalau cara makan kau, kalau apa yang kau makan itu masih sama. Yahudi makan binatang, kau makan binatang juga. Sesiapa yang mengikuti cara, maka ianya termasuk golongannya. Sesiapa yang mengikuti cara-cara yang bukan dari Islam sebenar-benar Islam, kau termasuk golongannya. Nanti kau rasakan bagaimana sakitnya menanggungkan dosa perbuatan kau yang lalu. Sekarang kau ini tidak takut. Kau tidak pernah mati. Kau tak pernah merasakan mati. Belum pernah kau pulang dari kematian. Belum sampai kau kepada diri, zat diri yang sedia suci itu. belum pernah kau mengetahui bagaimana perjalanan ruh kembali, perjalanan rahasia dari diri rahasia kembali ke perjalanan ruh, kembali lagi kepada diri yang sudah sentiasa sudah suci. Ini dipanggil innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Belum sampai kau ke situ, kau tak takut, nggak takut kau sekarang. Kenapa aku sampaikan kepada kau? Mengapa aku berani membuka sampai ke hal keadaan diri roh itu? Di mana tempatnya diri roh itu? Kau nggak pernah tahu, nggak mengerti kau. Apa itu diri roh itu? Apa itu diri suci itu? Apa itu diri rahasia? Nggak mengerti kau. Karena kau masih boleh berjalan, mata kau terbuka, kau masih boleh mendengar, kau tidak merasakan takut. Tapi apabila kau terbujur kaku, mata kau sudah tak boleh lagi melihat, telinga kau sudah tak boleh lagi mendengar, hati kau, jantung kau sudah berhenti. Tapi rasa itu tidak pernah mati, rasa itu tidak pernah binasa. Kau masih lagi merasakan sakitnya ketika nyawa itu ditarik dari umbun-umbun kepala kau sehingga ujung kaki kau merasakan. Karena aku sudah lebih dahulu merasakan. Apabila kau tidak pernah merasakan, sungguh-sungguh esok kau akan mendapat merasakan hal yang tidak pernah kau rasakan. Terlebih-lebih kau sudah terbujur kaku di hadapan orang ramai. Kau ditinggalkan, kau dibaringkan, dibacakan surah Yasin, yang membacakan kau makan yang kotor, yang membacakan Yasin, yang membacakan Al-Quran kau itu makan yang kotor itu. Tidak paham dia suci. Apa yang kau dapat esok? Apa rasa nanti kau rasakan itu? Ayah kau, adik kau, saudara kau, kawan kau datang membacakan Yasin dengan makan yang kotor, mulut yang kotor, pikiran kotor. Dimandikannya yang mandikan kau makan yang kotor. Setan yang mandikan kau, setan yang membacakan kau Yasin. Disembayangkan, yang sembayang itu makan yang kotor, makan najis, makan tai. Itu yang sembayangkan kau. Tidak takut kau kan? Nanti kau jumpa, pasti kau jumpa. Kecil-kecil saja, siapa yang bertanggung jawab sama kau? Waktu kau kecil, siapa yang tolong mak kau kan? Apa-apa kau kesusahan, mak kau kan yang tolong kau. Hah? Tidak ada orang lain. Makan kau, mak kau yang bagi. Kesusahan kau, mak kau yang bagi. Apa-apa yang kau maukan, mak kau yang bagi. Esok kau cari mak kau itu ya. Esok nyawa kau sudah di leher, nyawa kau sudah di dada kau tuh. Yang mulut kau tersumbat, buta mata kau, tuli telinga kau, panggil mak kau itu. Begitu suka, yang kau nih sudah boleh menyediakan tempat. Tidak perlu kau bayar. Tidak aku minta gaji. Tidak aku minta apa-apa. Kau sedia tempat saja. Esok aku kembali. Tidak aku minta, bayarlah upahku. Tidak. Janji kau mau belajar, kau mau dengar, kau laksanakan apa yang kau sampaikan itu. Kau sudah membayar. Tidak perlu kau bersarat-sarat, bermahar-mahar, harus kau bawa ini, harus kau bagi aku. Tak perlu. Wallahi wa rasulun, tak perlu kau bayar. Cukup kau sediakan tempat. Di mana kau? Di ujung langit sekalipun kau, aku datang untuk membawa risalah suci. Tidak perlu kau upah, kau gaji. Cukup kau laksanakan apa yang aku sampaikan sama kau. Itu aku sudah senang, aku sudah merasa dihormati. Tidak perlu kau hormati aku, tidak perlu kau segan dengan aku, tapi kau hormati apa yang ku sampaikan. Kau ingat apa yang ku sampaikan ini, kau jalankan, kau tunaikan apa yang ku sampaikan. Aku tak perlu kau hormat-hormat kepada aku, tak perlu kau segan-segan dengan aku. Yang ku sampaikan ini yang mesti kau hormati. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب Al-Baqarah ayat 222. Ya. Dan mereka menanyakan kepadamu Muhammad tentang haid. Katakan itu adalah sesuatu yang kotor. Kerana itu jauhilah isteri pada waktu haid dan jangan kamu dekati mereka sebelum dianya bersih. Ya. Nah, yang setakat ini mana yang belum jelas? Jangan kamu dekati ianya. Jangan bersama-sama. Dekat tuh, jangan dekati bersama-sama, bercerita, pegang sana, pegang. Dekati. Ya, dekati. Ya. Kalau macam ini masih dekat. Ya. Macam ini masih dekat. Ya, macam ini masih dekat. Kalau yang dikatakan tak dekat tuh, dekat tuh macam ini dekat. Ya. Dekat. Ya, ini masih dekat nih. Ya, itu masih dekat. Ini masih dekat. Ya, ini masih dekat. Ya, Pak. Ini masih dekat. Ya, ya masih. Ini masih dekat. Masih dekat. Begini masih dekat. Ya, ya. Kalau boleh tumbuk muka dia. kalau masih tumbuk muka dia, masih kena muka dia, kena tumbuk itu dekat. Ya, Pak. Dan jangan dekati. Ya, jangan dekati sebelum dan jangan kamu dekati mereka sebelum mereka suci. Ya. Gitu. Sampai ia dalam keadaan bersih suci. Ya. Maksudnya selesai haid lah. Ya. Jadi adakah pahaman akan sesiapa yang mendapat pahaman dengan mendekati ataupun masa ataupun berkria-kria di mana-mana ruang rumah, adakah itu boleh, Abah? Semasa suami tidak boleh keluar daripada rumah, tetapi isteri berkeliaran di rumah, ruang rumah, adakah itu masih dekat, Abah? Kalau tak nampak tu jauh tu. Jauh. Kalau nampak, kalau boleh tengok dia, itu dekat. Dimasakkan untuk suami, adakah itu boleh, Abah? Hah? Kalau isteri itu memasakkan untuk suami, persiapan untuk suami dalam keadaan haid. Ya. Tak boleh lah. Tak boleh. Tak boleh. Ujung kukunya kotor, kulitnya kotor, kulu jasadnya, ujung rambut sampai ujung kaki itu kotor. Ya. Adakah mereka harus disempatkan di suatu tempat supaya mereka tak berkeliaran? Mas bawa masuk zil aja. Letak dalam zil. Inilah yang nak dapat faham, Abah. Hah? Ini yang nak dikatakan, ada kita harus kurung dia di dalam bilik, Abah. Taklah. Tak macam ini. Abah boleh tolong jelaskan, Abah, supaya saya ini sendiri dapat memahamkan untuk menerangkan pada yang nak tahu pasal ayat Al-Baqarah 222 ini, Abah. Tentang haid. Untuk kepahaman awal tu, yang mula-mula sekali, yang baru-baru nak belajar ni, bolehlah berjauh. Ya, untuk pemula dalam mengenal bab bersih ni, bab suci ni, kan baik kalau dia ni berjauh-jauh, untuk menguatkan faham, untuk menguatkan diri. Kalau dah bagus, tengok isteri pun dah netral, tengok isteri pun nafsu tu pun boleh terkawal, boleh bersama-sama pun boleh. Selalunya ni kalau berdekatan, karena setan ni masih banyak lagi. Tengok bini pun kadang-kadang benda tu, si Jalil tu mau berdiri sendiri. Itu sebenarnya. Okey, itu pahaman yang baru-baru gitu, Abah. Kalau sudah kita tutup. Kalau dah suci, dah faham. Si Jalil tu tak bangun dah. Dikhawatirkan terjadi hubungan badan, berhubungan itu. Berjauh itu yang jelas. Kalau dah sama-sama bersih, dah sama-sama faham, tak ada lagi. Kalau isteri yang paham tu, dekat aja suami. Main-main. Ulat bulu tak boleh naik daun. tahun. Iya. Nah, pandailah dia. Kan? Jadi ini saya ambil pahaman pada yang baru. Kadang-kadang mereka beri pahaman sendiri. Pada pahaman saya, walaupun head itu, karena kulu jasad kita ni semua seperti kotor. Isteri tu kotor. Jadi tak boleh dia melangkah ke sana-sana, keliling rumah akan... Keliling rumah? Ya, macam dia keluar daripada bilik. Tak boleh, Abang ya? Nanti rambut jatuh. Kan kotor. Kaum hawasul hawas ni. Itu makanya perempuan ni, dia pakai tudung. Diikatnya rambutnya. Kalau ada yang gugur, ada yang jatuh tu. Bersama-sama ketika mandi tu dibersihkannya. Ini kaum hawasul hawas. Kalau kaum awam tu dia tak ada. Tak dia, Pak. Memang ini bersih haid, mandi jelah, dia orang mandi jelah. Kalau bab kesucian itu detail sangat detail. Jadi pernah dapat juga pahaman daripada nenek dulu, mereka menandakan merah kepada rambut ini saya pahaman daripada dulu, ada yang membawa tapi penjelasan tak dapat sampai ke kita. Isteri tu. Ketika dia haid tu, ketika dia datang darah kotor, dia mengikat rambutnya dengan ikatan kain merah atau apa-apa yang merah. Tanda. Dia ikat rambutnya, menunjukkan bahwasannya ambulan lah. Tengah dalam ambulan. Jadi tak payah cakap, "Oi, kita orang lagi berdarah." Tak ada lah macam itu. Tidak. Itulah kata, ini ilmu kadang-kadang. Tak cantik lah macam tu. Bah. Tak ada lah. "Oi, kita orang lagi berdarah, oi. Jangan dekat-dekat, eh." Mana macam itu, tak cantik lah. Faham. Diikatnya rambutnya dengan ikatan merah. Tanda. Atau pakai tudung warna, color merah tu. Suami tu faham lah, sudah. Faham. Janganlah dekat-dekat. Itulah cantiknya kaum hawasul hawas ni, kaum asufiyah ni. Cantik bahasanya bagus. Alhamdulillah. Inilah. Ini sampai ditunjuk, kau nak juga, kau tengok ni. Tak macam itulah. Iyalah. Buruk. Iyalah. Inilah surah Al-Baqarah ni menerangkan banyak pahaman. Kadang-kadang kita nak menyampaikan pada yang itu, mereka berpunya pendapat sendiri. Ada yang menyatakan kita cuma boleh bayar dam ajalah. Bayar dam tu semestinya. Dalam dia keadaan haid tu, dia bayar dam kekotorannya. Oh, maksudnya dah bayar dam. Maksudnya kalau boleh bersama. Bayar dam. Tak boleh. Kalau bayar dam pun benda tu jangan kau pakai. Jadi salah masak ataupun dimasakkan tu tak apa, nanti boleh bayar dam. Itu maksudnya saya. Memanglah dosa kau tu. Boleh hapus, boleh bersih, tapi tak menggugurkan hukum lah. Jangan. Ini hukum. Oh, aku ni dah bayar zakat, bayar dam, lepas tu aku suka-suka aku buat. Tak macam itu. Tak cantik lah bahasa macam itu. Pak, ini maksud nak saya sampaikan pahaman ini kepada yang pernah mendapat, saya mendapat pahaman. Ada mereka kata taat sama suami aja, mereka boleh legal-legal. Taat kepada suami maksudnya bukan terbabas, bukanlah melanggar hukum. Taat kepada suami itu, suami tunjuk aja yang baik itu, ikutlah. Ini bukan tak boleh buat apa-apa, tak payah buat apa-apa tu. Kau langgar sana, langgar sini, suka-suka kau buat. Bukan. Subhanallah. Bab kesucian ni tak sama dengan paham yang lain. Kena dijelaskan. Itu apa? Elok-elok. Kena dijelaskan. Elok-elok. Mesti mau jelas ya. Masih mau jelas. Tidak, nanti terbabas-babas hukum ni. Pak. Hukum tu tak hukum. Jadi itu saya bacakan pada ayat itu, menyatakan pasal ini minta penjelasan daripada Abah. Tentang hit ini. Jadi kita tak boleh. Ini ayat perintah, Pak ya. Perintah lah tu. Jangan. Di situ depan tu jangan. Ya. ayat 22. Fa'ilnya fa'il amar. Amar. Ya. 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 Ahmad, terima kasih Ahmad. Yang dikatakan bersih itu tidak ada lagi sebesar zarah yang kotor. Itu maksud bersih. Arti bersih sudah tidak ada lagi sebesar zarah yang kotor di situ. Sebenarnya mudah. Perkara nih mudah memahaminya itu yang susah. Iya, yang mudah. Coba ya, dengar ya. Ini orang awam, ini tidak mengerti ini bahasa ini. Tengok ya, memang yang dikatakan bersih itu sudah tidak ada lagi sebesar zarah yang kotor di situ. Ya. Mereka tidak paham bahasa begini. Sudah, yang dikatakan halal itu tidak ada sebesar zarah yang haram di situ. Mereka tidak paham. Kenapa mereka tidak bisa memahami bahasa yang seperti ini? Ya, karena kotoran. Itu dia. Kalau masih ada, walau setitik sebesar debu yang kotor di situ, itu dikatakan belum bersih. Mereka tidak paham bahasa begini. Ya. Mereka kalau sudah dicuci itu udah bersih, udah dimasak itu udah bersih. Padahal yang dimasaknya itu bahannya haram, bahan yang haram, bahannya tahu bahan? Ya tahu. Haram bahannya. Ya, haram. Dimasak tetap haram juga. Dibasuh, dicuci pun tetap haram juga. Bahannya haram, bahannya. Bahan apa nih? Bakal. Nah, macam mana lah aku mau jelaskan. Itu makanya risalah suci nih. Bab suci ini tidak semudah itu boleh dipahami. Tidak semudah itu. Apalagi masalah makan. Banyak yang tenggelam. Ulama, wali, kuali, guru, ustadz, kiai. Jatuh perkara makannya. Memang agak sulit itu dihindari. Oh iya. Sangat mereka tidak boleh masuk dalam risalah bab suci. Itulah perbedaan. Nggak mengerti dia masalah makan ini banyak yang jatuh. Belum lagi bab ilmunya. Perkara makan, masalah makan itu banyak yang jatuh. Jangan lagi guru, ustadz, kiai, ulama. Profesor aja bodoh makan. Yang bertitel master, headmaster, double master. Banyak yang bodoh perkara makan. Apalagi cuma ustadz aja. Pergi ke Kairo, balik dari Kairo, jadi ustaz. Pergi belajar jadi murid ke Kairo, balik dari Kairo terus jadi ustaz. Di sana tak pernah belajar jadi guru. Sampai balik ke kampung dia terus jadi ustaz. Janji bunyi Arab lah. Bawa kitab 2 biji, duduk masjid, langsung terus dapat titel guru lah. Modal Kairo aja. Ya. Yang penting bunyi Arab ya. Kepahaman, kemampuan itu. Maksudnya kemampuan menilai diri. Yang disebut ada kemampuan itu. Berkemampuan menghitung diri, mengira diri, memahami diri. Itu seberapa jauh, seberapa mampu menilai, memahami kebersihan, kesucian diri. Itu yang dikatakan berkemampuan. Pandai menghitungnya, pandai mengira. Aku ini banyak tidak dosa. Mestilah punya rasa yang kuat. Jadi boleh sedikit kita menunaikan zakat ini mudah. Cakap aja dosa kekotoran cuma 2 ringgit aja kan mudah. Jadi tak banyak zakat. Memang begitu. Boleh sedikit bayaran tunai zakat loh. Buat penyaksian. Sesungguhnya niat sungguh-sungguh itu yang kuat dan disertai dengan perbuatan. Diri zat maha suci itu meridai. Aku sentiasa berdoa. Apa saja niat bersih, niat suci itu mesti dapat. Sedangkan orang lain niatnya kotor, makannya kotor, dapat. Apalagi yang niat bersih, makan yang bersih, tujuan bersih, dapat tempat yang bersih, sehingga yang suci itu. Mengapa pula? Kesusahan dan penjelasan tidak ada. Orang lain niatnya kotor, makannya kotor, boleh kaya raya. Mengapa pula ini bab suci, risalah suci ini? Kaidahnya kan ku bagi tahu, cara-cara menuju kekayaan itu ku bagi tahu. Jangan melanggar kiparah. Jangan tengok orang mati ikut datang. Kiparatnya membalik. Tengok orang mati, innalillahi ilaihi rojiun. Itu segala-gala kebaikan kau pergi ke dia, sebagai segala kekotoran dia pergi ke kau karena kebodohan. Tengok orang mati, innalillahi wa innalillahi. Kena kau. Tapi itu kalau kita katakan kullu nafsin dha'iqatul maut, bagaimana ya? Cakap aja, dari tanah kembali ke tanah, dari setan kembali ke setan. Jadi kau tak kena kiparat. Jelas-jelas masuk dalam tanah, kata kau kembali ke Allah, kembali ke diri yang zat maha suci. Kan salah. Sunat suku tak ada, Maria. Tak ada, sunat-sunat ni tak ada lah. Solat wajib lah. Apa pula solat syukur? No, what I mean is misalnya saya terlambat bangun untuk solat subuh. Cepat ke wajib juga. Tak ada solat syukur. So misalnya saya kalau lambat bangun. Tak ada pakai misal, Maria. Tak pakai misal. Jangan macam itu. Hawasul hawas tak cerita misal. Oh, that means yang okay, this what I want to tell you what I do. That mean pun tak boleh juga, itu misal juga tu. That mean tu misal tu. Jangan. Mau yang nyata. Saya lambat bangun untuk sembahyang subuh. Wajib juga. Wajib juga. So I just niat, I say okay, this is my solat syukur. Perginya solat wajib. Tak jadi solat syukur, kau lambat ke, kau cepat ke, tak jadi solat syukur. Tetap solat wajib. Tak ada solat lain kecuali solat wajib. Jangan buat selain solat wajib. Tak ada. Dia solat fardu? Tak ada, dalam bab suci tak ada solat fardu, yang ada solat wajib. So, yang 5 waktu tu tak ikut wajib waktu tu. Solat 5 waktu tu solat wajib. Labu, banyak kali dah aku cakap. Kau ni degil lah. Tak payah ikut waktu lah. Solat 5 waktu tu solat wajib, Maria. Jangan guna solat fardu. Itu awal. Wajib. Senang. Wajib. Faham? Wajib. Ah, letak di kepala tu. Solat wajib. Sia-sia kau kerja. Solat wajib. Faham? Solat yang lain tu tak ada nilai. Sia-sia. Solat wajib, Maria. Solat wajib, jangan kau tukar-tukar tu. Itu paham awam tu. Kau ni awam ke? Bab kesucian. Bab kesucian. Jangan pakai solat-solat macam-macam lain. Solat ni satu aja. Yang satu pun belum bagus juga. Nak fardu lah, nak inilah, nak solat syukur lah. لو كان بيننا الحبيب